manusia-manusia yang susah nak kata baik ke, susah kata jahat ke, susah nak kata nakal ke, susah. Jadi apa yang boleh dekat, apa yang pernah dikongsikan pada saya tentang apa yang dia lalui dalam industri ni, dia dapat mengubahkan diri kami juga, dapat mengubahkan lah. Daripada seorang yang pendiam, introvert, menjadi seorang yang Robert. Nak kata extrovert, tak extrovert lah. Tapi dia lah yang menghilangkan jati diri kami juga. Oh, okey, faham. Tapi dia atas diri sendiri juga, abang kan? Sama ada kita kontrol ke tak kan? Apa dia? Maksudnya atas diri kita sendiri juga kan? Dia apa, ambivert kan? Maksudnya atas diri kita jugalah, sama ada kontrol ke tak. Okey, dalam zaman sekarang ni pun beza juga. Sebab dulu tak ada platform yang agak besar, luas kan? Dulu hanya pada TV, ada itu semua. Tapi sekarang platform dah banyak perbandingan selain pada aplikasi TikTok ni itu semua kan? Cuma macam dia, mungkin dia tak reti nak, mungkin dia tak reti nak main game behind the scene ke apa semua, dia tak pandai, dia ikut go with the flow. Dan banyak benda dia tak tahu, banyak benda dia tak faham, dia acah-acah dia banyak. Jadi bila dia tempuhi keadaan yang dalam industri ni, kita banyak pancaroban, banyak benda dia punya, bukan nak kata negatif lah, tapi kebanyakan, you know, bila seni kan, seni tu kan subjektif, halus, maksud tersiratnya tu. Dia nasib dia ikam di sini ada kawan rapat dia dulu. Ha. Sekiranya tak ada kawan rapat, saya rasa dia lagi hanyut kot daripada dalam di sini. Faham? Tapi terpulang pada individu, bukan, jangan tak semua orang sama. Cuma mungkin sebab dia terpilih untuk dalam luar apa semua, dia mengeksplor kan. Dia suka eksplor, ingin tahu dia tinggi, dia punya curiosity tinggi. Disebut tak ada Ikram mencari Nur kan? Ada orang sebut? Ada orang suruh sebut Ikram mencari Nur kan? Ikram di sini dia tertawa benda, saya yang mencari Nur. Nur cahaya Allah SWT, Nur cahaya Muhammad SAW, Nur cahaya ilmu, Nur cahaya iman, Nur cahaya taqwa. Itu saya jadi. Amin. Saya lagi nakal. Nakal saya tak campur orang. Nakal saya sesendiri. Tapi nakal ikan diri dia mencari, dia bersama dengan orang. Jadi berbanding dengan dia, dengan saya, saya rasalah saya tak kacau orang, saya tak jumpa orang pun. Saya tak suka jumpa orang. Sebab saya lagi bukan anxiety, tak ada. Saya ada satu masalah di mana saya tidak mahu menghukumi dan mengadili. Dan saya rasa bandingan Ikram Mizi tu, dia tergedahkan dengan dunia lama ni kan, banyak benda-benda yang gossip, story, morning, bla bla bla. And then, benda yang terlalu tergedah. Kan, tapi tak salahkan dia juga, tak salahkan dia dari situ. Dia bukan industri dia salah. Makhluk yang ada dalam tu, manusia yang ada dalam tu, yang ada pelbagai kan. Sama macam kita pergi ke balik kampung, berbeza dia punya budaya dan adabnya. Tapi bila di kota metropolitan, semua ada. Satu dunia ada. Macam KL kan, semua satu dunia ada. Jadi dia akan jadi kojak lah. Itulah. Faham. Nanti bikin salam agak baik Ikram. InsyaAllah. Sekarang awak teruskan kota tu, dalam masa sama, awak cuba, awak ada ragu belah tu, mahal tu. Maksudnya, macam pelik. Orang cakap ragu buntut. Apa yang beliknya? Kalau bilang orang lain bagi nak rap, dia buat muka nak dapatkan ragu buntut. Alhamdulillah, Allah bagi dia. Tapi, Allah bagi dia yang kejap je ni. Yalah, sama mati. Dah. Allah bagi punya kejap lagi. Okay, sekarang ni awak duduk kat mana? Saya Ampang, bang. Ampang. Awak dengan family ke apa? Saya still duduk dengan family sebab mak ayah dah agak berumur. So, saya kena ada kat rumah lah sekarang. Ya, faham. Sebab sebelum ni saya duduk luar. Tapi, kakak-kakak semua dah kahwin bersama. So, saya duduk kat rumah lah.
Awak anak bongsu? Saya second last. Saya nombor 9. Wish, tahu. Abang-abang tu ke? Awak adik perempuan. Sebab ayah dah tak boleh. Ayah susah sikit nak berjalan. Tu kena ada orang assist. Faham. Besar awak punya tanggungjawab ni. Ah, tak ada abang. Saya pun kadang hanyut juga. Kadang-kadang hanyut. Kami jalan. Maksudnya kadang-kadang saya lupa juga. Kadang ikutlah, ikut. Tapi at least saya ada kat rumah lah. Tentu. Jangan layan dia mengarut. Apa yang mengarut ni? Apa? Jangan layan mengarut apa? Tentang. Apa baca komen kan? Dapat berapa komen? Tak apa? Baik. Masa kat live mana apa boleh baca komen saya? Saya pun tak boleh baca komen abang. Oh, komen saya. Jangan layan dia mengarut. Ha? Saya mengerut. Saya mengerut. Alamak, sorry. Alah, saya rasa awak bagi saya lah. Awak lah fokus online di bisnes. InsyaAllah, doa saya bang. So, awak dah ditentukan dan saya tanya kepada dia bawah. Harusnya, saya rasa awak pernah jumpa dia dengan Fahmi semua, bukan eh? Betul. Banyak kali bang. Dan nanti abang pergi tanya Abang Ikram balik. Oh. Awak dengan dia pernah datang untuk event lari tu eh? Mak, mana lari tak pernah. Lari tak pernah. Ataupun? Lain tu, orang lain tu. Film preview. Betul, film preview. Yang masa Ikram Rizy kena interview tu eh? Yes. Yang dengan dua budak apa nama tu? Influencer YouTuber tu. Betul. Saya pun dah tak ingat preview apa tu. Oh, filem tu. Filem. Alah, apa yang dalam star tu? Yang Ikram Rizy pakai baju orange kan? Saya lama dah bang, saya pun lupa dah. Ya, baju orange. Ya. Yeah. So, awak ada manager? Saya ada. Sekarang ada. Oh, saya rasa kali ini dah cerita awak manager yang sama dengan... MK. Haa. Sebab dia rasa seorang budak ni. Budak ni macam... Haralah macam... muka-muka Aaron Aziz sikit. Aaron Aziz lambat. Lambat lagi bang aku. Oh ya. Habis tu apa yang awak buat? Maksudnya apa yang saya buat? Ha. Awak ada manager? Adalah saya berlakon sikit-sikit tapi jok-jok kecil lah bang. Baru-baru nak merangkap bang. Awak nak merangkap berapa tahun dah? 3 tahun? Lebih kurang. Tapi yang betul-betul saya aktif sikit tak tahun lepas lah. Ya, awak study kan? Ha? Awak study kan? Study maksud abang? Study... Oh, you study? Tak. Tengah study ke sekarang? Before this. Tak. Saya sampai, saya ambil diploma je. Faham. Awak pergilah kelas lakonan. Ada masuk a few tapi saya nak kena jumpa juga orang-orang otak-otai kan. Nak minta okay, lah. Sama ni lakon kau, kena? Kalau di sendiri tengok memang rasa tak puas hati abang. Tapi saya tak tahu lah orang yang tengok macam mana. Tapi still kena belajar abang. Banyak rasa silap. Memanglah banyak ada benda yang terus benda boleh jadi. Tak dia, bukan even gift sekali pun still ada benda perkara yang pun nak kena pelajari juga. Jadi awak okay, saya rasa perkara yang paling pertama awak nak kena buat saya rasa lah bermain dengan cermin lah. Bermain dengan cermin. Maksudnya banyakkan bercakap dengan cermin. Awak baca buku persiapan seorang aktor. Kat mana nak beli tu bang? Kedai buku? Takkan kedai biasa. Baik bang. Persiapan seorang aktor. Persiapan seorang aktor. Stani Tasti. Baik. InsyaAllah bang. Thank you bang. Dan Shakespeare dalam sangat. Oh, persiapan seorang aktor. Cuma dalam sangat bang, saya basic-basic kan.
Habis awak kena tahu itulah basic-basicnya ada. Shakespeare itu semua memang a part of actor method of acting. Dan awak boleh tengok juga dari segi okay, awak bezakan bila awak dah berlakon tu, awak tengok balik lakonan awak, apa yang awak buat. Dan awak kena ni penting. Mata. Mana penting? Mata, dia apa benda, contoh. Sekiranya kita nak nak menangis tanpa kita keluarkan mata. Menangis tanpa keluarkan air mata. Menangis, kita sedih, kita nak sampai sebenarnya. Jadi mesti ada cara mata main peranan kan. So kalau mata tak main peranan, benda tu susah nak sampai. Ada orang pernah sebut kat saya kan, yang cakap mata ni adalah soul kita. Orang cakap macam tu lah. Maksudnya daripada melalui mata tu orang boleh nampak apa yang kita tentulah orang tu sampaikan. Sebab dia datang daripada kita punya kotak pemikiran. Daripada hati, dia kotak pemikiran. Kotak pemikiran kita ni akan melalui kat mata. Bila kat mata tu, dia tentu tu. Contoh macam kita macam sekarang. Contoh saya tengok awak kan. Okay. Awak rasa apa? Interested. Okay, kalau macam ni? Oh, tu tak boleh baca bang. Tu tak boleh baca. Tu saya tak tahu lah. So, awak kena faham tak benda tu main tukar-tukar. So, awak kena tahu macam mana nak ikan benda tu. Mata ni main peranan penting. Dan awak tak boleh baca, awak tipu. Jangan tipu awak tak boleh baca. Awak tahu. Daripada situ awak jangan nak kerentong dia tak. Okay? Macam mana benda tu nak kena baca lagi ni? Boleh bang. Tapi masa ni tengah live ni. So, Okay. Faham. Jadi awak dah kena tahu lah benda tu. Sebab bagi saya, awak kena faham. Mata sangat penting. Sebab kadang-kadang mata pun kira kita bercakap, dia kebi-kebi tu pun tak cantik juga. Mata terlalu straight forward sangat pun tak awak juga. Jadi dia kena main peranan lah. Dia tahu macam mana bermain dengan mata, samping dengan kita punya kotak pemikiran, samping dengan kita punya rasa. Itu penting lah. Faham? Tak bang. Doa-doakan saya bang. Banyak kena pengalaman lah. Kau kena cari pengalaman. Cari pengalaman tu maksudnya bukan dia explore benda yang dia ada benda yang kita temui, ada benda yang kita boleh pergi kongsikan. Itulah. Insya Allah. Okay. Awak tak merokok kan? Dulu merokok tapi sekarang saya dah isap vape. Itulah vape tu. Tak bagus juga. Tak bang, saya slow bang. Slow. Awak rajin buat live? Tak, saya jarang bang. Time rasa ada mood ke, ada benda nak cakap ke, or ada benda nak kena promote ke, saya buat live. Bila awak rasa tak down lah? Tak, saya down tak down, saya okey je. Saya jenis tak tunjuk sangat. Kalau ada tengah ada mood nak live tu, saya live lah. Faham. Jadi awak, tadi saya awak ada orang yang pernah, awak tak pernah jumpa MK ke apa semua tadi? Pernah. Betul? Pasti tak. Maksudnya, orang yang betul-betul lama dalam industri lah. Macam Abang Ikram, macam yang lain-lain saya nak tanya tak berkesempatan lah, lalang saya. Nak jumpa Abang Ikram itu pun saya tak sempat nak tanya. Soal lalang tengah bercakap dengan Indonesia. At least abang boleh sampaikan agak baik Ikram kan. Tengoklah. Mula-mula sekali awak kena fahamkan apa itu pelakon. Dan apa itu pelakon. Apa kat situ? Bila awak tahu apa itu pelakon dan apa itu peran dia sebagai seorang pelakon. Dan awak kena faham pelakon dalam lakonan itu apa itu pelakon. Faham. Saya tak boleh sebab saya pun dah masih tinggi. Tak boleh. Saya punya sebab saya lebih suka pada sastra. Sebab apa?
abang macam Shakespeare lah, macam apa, siapa, Abdul Samad, apa Abdul Samad? Sama-sama. Dia lebih kepada filosofi. Sebab pembelajaran setiap seorang tu berbeza-beza kan. Jadi apa yang beza antara saya, macam saya, okay, ketika busy dia akan sambut dok je dia cakap. Macam saya tak boleh. Sebab saya akan berbunga-bunga setiap ayat perkataan itu. Dia akan keluarkan berbunga-bunga. Dan berbanding dengan busy dia lebih pada psikopat. Dia lain sikit. Dia psikopat. Psikopat lah. Ha? Ini sama tekstur, ini sama tekstur. Dia psikopat. Dia sangat psikopat. Sebab dia hidup sikit penuh dengan drama. Hidup dia pun penuh dengan drama. Ada manager pun tak boleh lebih butuh. Okay bang, terima kasih banyak-banyak bang. Nanti insyaAllah jumpa bang eh. InsyaAllah. Saya dah pulang bang. Baik bang, saya pulang bang. Baik, terima kasih tau. Moga dimudahkan segala urusan bang. Doakan saya. Doakan rida rahmat Allah. Semoga abang pula rezeki. Semoga. Amin. Jadi dunia akhirat. Amin. Amin, amin. Alright. Okay, salam tak betul. Assalamualaikum. Salam. Itulah, at least dapatlah ilmu daripada orang lama kan. Dari tadi apa, siapa tengok TV tadi, tak tahu lah nanti makan. Itu lah, saya baru nak order makan ni. Kening, kenapa kening? Order lebih. Tak adalah, at least tanya dia, dapatlah ilmu pada dia. Tanya orang lain, dapat ilmu orang lain pula. Saya nasi bujang lah. Nasi kahwin macam mana? Nasi kahwin tak tahu lah. Nasi kahwin mungkin... Ui, tak tahu order apa ni. Lapar. Telur dutai.
Kerut dia nasi kuning cili padi kan, mak. Mana nak order tu nasi kuning cili padi? Hokkien. Ah, sudah. Rawa rambut, lambat lagi rawa. Bakso pedas. Mana nak dapat bakso malam-malam ni? Sekejap. Apa lah? Singgang sodi. Mana nak dapat singgang? Kalau dekat Grab memang dah tak ada ni. Lama saya tak masuk live jadi lain dah. Baru masuk ke? Saya dah nak end dah hujung-hujung ni. Hello Ziz. Wish, main bapak. Tengok dah apa lah. Sip kena cili pada hijab. Jangan sias sangat. Ramak. Kat Zuzio tu kan air dah tak ada mi. Ya, tak ada dah. Pilih menu pun. Ya. Ya, J. Masak apa lah. Masak apa bukan saya masak. Tak apa. Memang tak lah. Misal mana? Misal dah delete. That's not. Change your job. Job. Change.
Wajib dia dah tersat. Dah itu so nona tin. Cut. I don't know this dino. Dah tina tour not it. Ciao. Ciao. Cut and you. Cut and I tell you. Wait, let me try to. I swear to God, truth, me I tell you, I know. I am not telling you. Truth! Let me see. I tell you, delete it. Jesus, try that and send one message that I missed yet. I turn away the net and it said, look at it. I turn net, it's here. Hello, Chantier, do you love me? Because I love you and I want to marry you. And I want you to be in a relationship where I that hear that and you don't know that. I'm not rich, so I tell that you know did train, nor did watch. That, I can make you tea when you feel sick. And your son, you don't have to worry about him. I'll be watching for you, and you are you doing tea show. That look too long. Look there. That long, boy. That old long. See, I'm telling another one there. I'm telling another one. Tahu ke rumah ni? Tadi dia buat tu. Saya rasa dia belakang dia tutup story je. Aduh. Chong, Chong. Annyeom. Ti. You like me? Why you turning on me, though? You want snout? Gita tried. Die to the truth. Die to the team. Gita tried to turn on Lutso. Die to the truth. Toward it in! You're right, Tatio. You're
get your heart, radio. Lieutenant Tour now. Lieutenant Tour now. Thank you semua lima saja je. Thank you, thank you, thank you. Kurang dah lah, jadi tak tahu cakap apa dah ni. Thank you so much korang. Bye, assalamualaikum. Jangan lupa dat tidur, jangan lupa almuk, jangan lupa isyak. Tak ah, tak. Saya saja je. Sebab dia tak reti nak cakap macam lain. Tak reti nak cakap macam jantan. Saya copy paste je balik korang. Okay, bye korang. Assalamualaikum. Jangan lupa nak tidur. Jangan lupa apa-apa yang patut lah. Bye. Assalamualaikum.